Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا صدق الله العظيم. Suratul A'la ayat 1 sehingga 13. Sucikanlah nama Tuhanmu yang maha tinggi, Ia menciptakan lalu menyempurnakan penciptaan. Ia menentukan qadar masing-masing dan memberi petunjuk yang menumbuhkan rerumputan. Lalu dijadikannya rumput-rumput itu kering kehitam-hitaman. Kami akan membacakan Al-Quran kepadamu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga engkau tidak akan lupa, kecuali jika Allah kehendaki. Sungguh Dia mengetahui yang terang dan yang tersembunyi. Dan kami akan memudahkan bagimu jalan kemudahan, mencapai kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Oleh sebab itu berilah peringatan, kerana peringatan itu bermanfaat. Orang yang takut kepada Allah akan mendapat pelajaran. Orang yang celaka, yakni kafir, akan menjauhinya, iaitu orang yang akan memasuki api neraka, api yang besar, yakni api neraka. Selanjutnya dia tidak di sana, tidak mati dan tidak pula hidup. Surah Al-A'la apabila disebutkan Sabbihis ma rabbikal a'la, sucikanlah nama Tuhanmu yang maha tinggi. Sayyidina Ali apabila mendengar kataan Sabbih isma rabbika a'la, dia mengatakan subhana rabbiyal, maknanya bertasbih kepada Allah Subhanahu. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu pula bila dia baca Sabbih isma rabbikal a'la, dia pun akan mengucapkan subhana rabbiyal a'la. Ini antara amalan para sahabat lah. Sebab Sabbih isma rabbika ini adalah satu perintah dari Allah SWT untuk mensucikan. Sucikanlah nama Tuhanmu yang maha tinggi. Perintah Allah SWT supaya bertasbih. Maka sahabat-sahabat pun bertasbih. Subhana rabbiyal a'la alladhi khalaqa fasawwa, yang menciptakan lalu menyempurnakan penciptaan. Inilah ciptaan Allah SWT yang begitu sempurna. Lebih-lebih lagi apabila kita melihat Allah SWT menciptakan manusia yang penciptaan yang sungguh sempurna, dengan akal, dengan tubuh badan yang begitu sempurna penciptaannya. Allah SWT mungkinlah supaya manusia ini lihat benda ini, supaya manusia sedar akan sempurnanya ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Walladhi qaddara fahada, yang menentukan qadar masing-masing dan memberi petunjuk, menunjukkan manusia kepada kesengsaraan dan kebahagiaan, dan menunjukkan haiwan-haiwan ternak menuju pada rumput tempat pengembalaan. Allah Subhanahu wa taala telah menentukan qadar masing-masing, rezeki masing-masing kepada semua makhluknya.
Rabbuna alladhi a'ta kulla syai'in khalqahu thumma hada. Tuhan kami adalah Tuhan yang memberikan bentuk kejadian kepada sesuatu, kemudian memberikan petunjuk. Yakni Allah SWT telah menentukan ukuran, kemudian menunjukkan kepada makhluk-makhluknya, telah menunjukkan kadar rezeki kepada makhluknya. Sesungguhnya Allah Ta'ala telah menentukan kadar-kadar pada makhluk 50,000 tahun sebelum menciptakan langit dan bumi. Dan arash Allah berada di atas air. Hadis riwayat Muslim. Walladhi akhrajal mar'a, dan yang menumbuhkan rumput-rumput. Faja'alahu wutha'an ahwa, lalu jadikan rumput-rumput itu kering kehitam-hitaman, kering dan berubah. Allah SWT saja membawakan makhluk-makhluk ciptaannya seluruh muka bumi ini supaya manusia melihat dan berfikir betapa Allah Subhanahu Wa Taala itu Tuhan yang menciptakan rumput-rumput yang awalnya menghijau, kemudian kering dan hitam. Manusia berfikir suatu hari nanti manusia ini yang hidup di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala suatu hari nanti akan menjadi seperti rumput tersebut. Dan kami membaca Al-Quran kepadamu. Sanuqri'uka fala tansa. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami akan membacakan Al-Quran kepadamu sehingga engkau tidak akan lupa. Ini adalah berita langsung daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Janji kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah SWT akan membacakan ayat-ayat Allah SWT kepada baginda, dan baginda Nabi SAW tidak akan lupa. Illa, kecuali Masya Allah, kecuali jika Allah kehendaki. Rasulullah SAW, Qatadah berkata Rasulullah SAW tidak melupakan sesuatu kecuali jika Allah Subhanahu Wa Taala kehendaki. Kemudian dalam ayat yang ke-7, wa nubasyir innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Sungguh dia mengetahui yang terang dan yang tersembunyi. Ini adalah antara sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang maha mengetahui. Allah SWT tahu apa yang ada dalam hati kita yang tersembunyi oleh manusia. Allah SWT mengetahui apa yang zahir daripada perbuatan kita yang manusia melihatnya. Tahu hal yang nampak dan hal yang disembunyikan. Semua adalah di bawah pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Wa nuyassiruka lil yusra, dan kami akan memudahkan bagimu ke jalan kemudahan. Perbuatan-perbuatan baik yang kita lakukan, perkataan-perkataan baik yang kita lakukan, Allah SWT akan mempermudahkan urusan kita. Dan kita lihat syariat-syariat Allah Subhanahu Wa Taala, hakikatnya ia adalah satu syariat yang mempermudahkan urusan manusia, yang memberi manfaat kepada manusia. Tinggal lagi manusia itu beriman, yakin benar-benar akan segala syariat Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah untuk manfaat manusia. Wa yassiruka lil yusra. Fadzakir in nafa'ati dzikra. Oleh itu, berilah peringatan, kerana peringatan itu bermanfaat. Apa yang ditulis oleh tuan kitab ini merupakan satu peringatan untuk kita. Apa yang saya sampaikan juga adalah merupakan satu peringatan untuk diri saya dan juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita hanya melaksanakan tanggungjawab kita, kerana inilah perintah daripada Allah SWT. Fadzakir inna fa'ati dzikra. Fadzakir inna fa'ati dzikra. Oleh itu berilah peringatan, kerana peringatan itu bermanfaat. Diambil faedah bahawa adab dalam menyampaikan ilmu tidak boleh diletakkan pada yang bukan ahlinya. Sebagaimana dikatakan oleh Amirul Mukminin Ali radhiyallahu anhu, tidaklah engkau berbicara kepada satu kaum perbicaraan yang boleh dicapai oleh akal-akal mereka, kecuali itu akan menjadi fitnah pada sebahagian mereka. Dan juga berkata, ajaklah manusia berbicara sesuai dengan pengetahuan mereka. Apakah engkau mengizinkan agar Allah dan Rasulnya didustakan?
Lalu Allah SWT sebut lagi dalam ayat yang ke-10, sayazakkaru man yakhsha. Orang yang takut kepada Allah akan mendapat pelajaran, akan mendapat pengajaran daripada apa yang daripada tazkirah yang disampaikan, peringatan yang disampaikan. Orang-orang yang bertakwa kepada Allah SWT sahaja yang akan mengambil manfaat daripadanya. Ini adalah peringatan daripada Allah SWT kepada Nabi Muhammad SAW, supaya terus menerus untuk melakukan peringatan kepada manusia, tazkirah kepada manusia, sehingga manusia itu rasa takut kepada Allah SWT dan mengambil pengajaran, iktibar daripada apa yang disampaikan. Adapun orang-orang yang celaka, wa yatajannabuhal ashqa, orang yang celaka, orang yang kafir akan menjauhinya. Orang yang beriman akan mengambil pengajaran daripada apa yang disampaikan oleh Nabi SAW. Orang yang kafir, orang yang celaka, mereka akan menjauhi peringatan daripada Allah SWT oleh lidah Nabi SAW. Itu juga yang para alim ulama, para pendakwah apabila mereka menyampaikan sesuatu, bila ceritakan sesuatu daripada ayat-ayat Allah SWT, setentulah yang dapat mengambil manfaatnya adalah orang yang bertakwa. Dan orang yang kafir, orang yang ingkar, orang yang enggan menolak akan pengajaran daripada Allah SWT, mereka akan menjauhinya. Dan natijahnya adalah alladhi yaslan naral kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Orang itu akan memasuki api yang besar, yakni neraka. Selanjutnya dia tidak sana mati dan tidak pula hidup. Inilah perkara malang yang menimpa orang yang tidak beriman, yang ingin menjauhi daripada peringatan tazkirah daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan dimasukkan ke dalam neraka Allah SWT. La yamutu fiha wa la yahya. Di dalamnya tidak mati dan tidak hidup. Nak kata mati, dia diazab sehingga tersiksa, tak mati-mati. Nak katakan hidup, cara diazab tu macam dah mati dah. La yamutu fiha wa la yahya. Rasulullah SAW bersabda dalam hadis riwayat Imam Ahmad daripada Abu Sa'id, ia berkata Rasulullah SAW sabda, adapun ahli neraka yang mereka menjadi penduduknya mati, maka mereka menjadi penduduknya, ahli neraka yang mereka menjadi penduduknya, maka tidak mati dan tidak pula hidup. Sedangkan orang-orang yang dikehendaki Allah untuk mendapatkan rahmatnya, maka Allah mematikan mereka di neraka. Lantas para pemberi syafaat akan menemui mereka. Kemudian seorang akan mengambil para penolong dan menumbuhkan mereka dalam riwayat lain beliau mengatakan, atau menjadi tumbuh hidup kembali di Nahrul Hayat, sungai kehidupan. Atau beliau bersabda Al-Hayah, kehidupan. Atau Al-Hayawan, kehidupan. Atau mengatakan An-Nahrul Jannah, sungai syurga. Kemudian mereka tumbuh kembali, hidup kembali sebagaimana tumbuhnya biji-biji yang dibawa oleh aliran ahli deras, air deras. Ini satu hadis Nabi SAW cerita tentang penduduk-penduduk neraka. Penduduk neraka yang pernah beriman. Di dunia dia pernah beriman, kemudian dimasukkan ke dalam neraka lantaran daripada dosa yang dilakukan oleh manusia tersebut. Akhirnya dia akan masuk syurga. Dalam neraka Nabi SAW kata orang ni akan dimatikan, kemudian akan diambil jasadnya dan direndam dalam sungai yang diberi nama Nahrul Hayawan, Nahrul Hayah ataupun Nahrul Jannah. Kemudian apabila dimasukkan ke dalam sungai tersebut, tubuh badannya hidup kembali, tumbuh kembali, dan ia menjadi ahli syurga. Nabi SAW pun kata, tidak akan kalian perhatikan pohon yang menghijau, kemudian setelah itu menguning, kemudian jadi hijau semula. Nabi SAW cerita bahawa
supaya sahabat-sahabat faham. Kat dunia ni ada pohon yang menghijau, kemudian menguning dan mati, kemudian hidup kembali. Begitulah manusia-manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun berdosa, walaupun melakukan maksiat di muka bumi ini dan dimasukkan ke dalam neraka, tapi Allah Subhanahu Wa Taala dengan rahmatnya memberikan dia peluang untuk masuk ke syurga akhir. Begitulah juga hadis ni diriwayatkan oleh Imam Ahmad dari Abu Sa'id Al-Khudri, cerita lebih kurang sama. Dan mudah-mudahan Allah SWT menyelamatkan kita daripada azab api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun. Surah Az-Zukhruf ayat 77. Wahai malaikat Malik, biarlah Tuhanmu mematikan kami saja. Dia menjawab, sungguh kamu akan tetap tinggal di neraka ini. Ini ahli neraka yang duduk selama-lamanya. Minta, kerana tidak tahan sangat dengan siksaan daripada Allah SWT, minta dimatikan saja. Sedangkan malaikat Malik menjawab, tinggallah kamu. Kamu akan tetap tinggal di neraka ini selama-lamanya. La yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffaf anhum min adabiha. Mereka tidak dibinasakan sehingga mereka mati dan tidak diringankan dari mereka. Tidak diringankan dari mereka azab. Surah Fatir ayat 36. Jadi peringatan untuk diri ini dan juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Takutlah akan azab Allah Subhanahu Wa Taala. Peliharalah diri kita, pelihara ahli keluarga kita daripada azab api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita ingin menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang berjaya. Amin.